mungkin kepada para peserta. Hadirin menjemput yang bersama Cikgu Siti Khadijah binti Ramli merupakan pentadbiran SK Seri Gedong untuk menyampaikan sijil graduasi kepada anak-anak prasekolah SK Seri Gedong. Dengan segala hormatnya disilakan. Untuk penerima sijil prasekolah pintar dijemput Amani Nasuha binti Muhammad Nasruddin. Dia Maisara binti Muhammad Firdaus. Engku Faris Daniel bin Engku Khairul Nizam. Khairul Muhammad Qayyum bin Dol Khairil. Muhammad Adam Iskandar bin Muhammad Izhar. Muhammad Nur Irfan bin Muhammad Anas Azamin. Muhammad Adam Haris bin Muhammad Alias. Muhammad Hafizi Qayyum bin Muhammad Tamizi. Muhammad Haris Haikal bin Muhammad Tarmazi. Muhammad Haziq bin Jasmi. Muhammad Haziq Zafri bin Ridwan. Muhammad Naufal bin Marzuki. Nisrin Nafisa binti Muhammad Najib. Nur Aina binti Khairul Safian. Nur Aina Sofia binti Azlan. Nur Amalina Zahra binti Johari. Nur Tia Kasrina binti Syahruniza. Nur Nadira Kisha binti Muhammad Nadri. Nur Rania Safia binti Noremi. Nur Safia Umaira binti Muhammad Rosmini. Nur Syamila Dayana binti Muhammad Hizam. Putri Asba binti Muhammad Sahlan. Putri
Indra Aidin, Muhammad Khalis bin Sabri. Kasih Adelia binti Muhammad Zuhdi. Dan Siti Nur Adibah Safrina binti Zulkifli Muhammad. Lisa Sklaston. Right after this. Seterusnya dijemput penerima sijil prasekolah bijak. Mekat Ryan Mikhail bin Mekat Muhammad Syakir. Muaz bin Mazlan. Muhammad Farel Ezra bin Muhammad Fikri. Muhammad Afiq Fazri bin Nurin Nurintin. Muhammad Afiq Daniel bin Muhammad Syahrul Hafiz. Muhammad Aiman Danish bin Zulkiri. Muhammad Arif bin Abdul Rahim. Muhammad Arif Iman bin Muhammad Rusdina. Muhammad Azim Mikael bin Muhammad Azman. Muhammad Nafal Amsyar bin Muhammad Azmishah. Muhammad Qayyum bin Frankie Zulrani. Muhammad Zulfahmi bin Muhammad Rasid. Nur Aimi Syarifuddin bin Aminah Tuan. Saiful Aizam bin Suhaimi. Dia Kasrina Humaira binti Khairul Adwan. Dia Papa lagi Suitulaga Tatoy. Ibah Adlina binti Ismail. Inas Abiana binti Ismail. Isma Falisha binti Abdul Hakim. Nur Arisha Erina binti Johari. Nur Atirah Auni binti Muhammad Anas. Nur
Nur Damia Azahra binti Nasrul Hadri. Nur Damia Farisha binti Kadrisha. Putri Azahra binti Ridwan. Dan Kasmina Insira binti Irwansyah. Last but not least, Majlis merasakan begini ucapan terima kasih kepada yang berusaha kanan tak bilang SK Cipetong atas kemudian menggunakan cara penyampaian.